tapak dinosaur lah, tapak kuda lah, tapak kucing, korang dah ke belum? Tengoklah guys, kerja si Oyen ni. Aku memang pening dengan dia. Aku pergi kebun kejap je pun dia tak buat hal. Okeylah, kita jom buat biskut tapak miau. Ha, tapak kucing ni ha. Kena meltkan coklat ni. Kita guna double boiling method. Maksudnya bawah tu kita biar air tu rene dalam slow fire macam tu. Kita meltkan coklat. Masukkan sedikit minyak ya, ataupun butter. Vegan butter pun boleh untuk dia supaya tak cepat keras. And then kita tambah sedikit almond nibs. Yang ni optional. Nak boleh letak, tak nak pun boleh. Lepas tu nestum. Sebenarnya untuk resepi ni dua bahan je. Nestum dengan coklat je yang kita perlu. Yang saya letak plant-based butter ataupun minyak ataupun almond nibs tu optional lah. Kita nak lebihkan dia rasa dia punya flavor tu lagi sedap. Bila kita gigit tu ada bukan saja nestum, ada juga almond nibs kat situ. Boleh ganti dengan kacang atau apa-apa jenis kacang you guys nak letak lah. Kuaci ke, almond ke, nak letak walnut ke, pistachio ke, ikut kemampuan masing-masing. Kalau nak style marhin, just coklat dengan apa tu, nestum dah cukup lah. Lepas tu kita masukkan dalam cup yang macam ni. Masukkan sikit-sikit lah, tak payah masuk banyak-banyak. Actually kita buat macam ni kan boleh dapat banyak tau. So tak adalah cost tu sampai kita punya dompet tu berlubang lah kan. So kita murah-murah je bahan-bahannya. Kita boleh buatkan kuih raya. And then sedap pula tu kuih raya ni. Ha, tak percaya korang cubalah daripada korang makan apa tu, kek tapak kucing. Kek tapak kucing tu I boleh terima lagi. Tapak kuda tu okey lagi. Tapi tapak dinosaur tu ya ampun, besar sangat. Macam mana nak makan. Tapi itulah, apa-apa pun, lepas korang dah masukkan semua ni, ratakan dia balik cepat-cepat sebelum dia jadi keras. Tapi kalau korang nak biar macam tu pun boleh je. Atas tu nak tabur lagi sikit almond nibs pun boleh. Tapi sebab nama pun biskut tapak miau, ha, tapak kucing ni, kita buatlah bentuk-bentuk macam tapak kucing tu dekat atas cookies ni lah. So yang ni terpulang lah, just untuk nak cantik-cantikkan raya kan. Baru ada wipes buat kuih raya. Kalau nak cepat-cepat, tak shock pula kan. Bila buat kuih raya ni, dia kena macam feeling-feeling gitu tau. Especially bila duduk kampung ni kan. Kita kena layan-layan suasana kampung tu. Sambil-sambil buat kuih raya. Time-time bulan Ramadan ni. Tu memang feeling-feeling dia lah. Ni tengok kita dah almost dah siap dah. Sebenarnya I tak buat banyak sikit je. Nanti kan Angah balik dia minta pula. Tapi yang paling penting, coklat ni memang favourite si Ika. So kita nak buatkan untuk Ika lah. Nanti dia balik kan, time raya nanti saya bolehlah bagi kat dia. Kan, kawan lama sejak kecil lagi kan. Mestilah korang pun ada kawan-kawan dekat kampung yang sejak kecil lagi kan. Balik kampung mesti bawa buat tangan kan. Ni kita dah balik kampung baru kita nak buat. Senang je. Sambil-sambil tu layan si Oyen ni sekejap. Dia ni memang kuat jealous. Kalau aku buat something tak peduli dia kan, kacau je kerja dia. Nak cari perhatian, attention seeking betul. Okey lah, kita punya kuih raya pun dah siap dah. So along pun sambil-sambil lah susun-susun ni, layan drama Korea. Ada tak siapa-siapa geng yang layan drama Korea? Apa-apa pun, kalau first time tengah tengok video saya, boleh tak komen dari mana korang tengah tengok video saya ni? Nak juga along tahu dari mana korang tengok video ni kan. Anyway, jangan lupa follow saya tau. Okay, bye. Kita jumpa lagi esok. Sehijau Ramadan.